Oh, ni tiang lampu eh. Apa special tiang lampu ni? Boleh charge kereta untuk EV car. Hari ni saya nak share dengan korang tip 9 hari 8 malam saya dan wife di UK. So, welcome to the city of London. So, Alhamdulillah, saya dah sampai dekat Heathrow Airport di London. So, suhu lebih kurang dalam 10-11 darjah Celsius macam tu. So, ini kawasan luar Heathrow Airport. Memang nampak moden, tapi airport dia kecil je kalau nak bandingkan dengan KLIA. Ha, cab kami pun dah sampai. Pintu pun buka macam tu. Menarik kan? Besar, luas, warna hitam. Cantik kan? So, sekarang ni kita ada dalam black cab. Dalam memang luas. Bolehlah masuk dalam 6 orang macam tu. Atas ada panoramic view. Boleh tengok langit warna biru. Okay, bila dah sampai, kita bayar. Nak bayar pun mudah je. Just swipe dekat, lepas tu settle. Okay, jom kita keluar daripada cab ni. Sekarang dah baru masuk, nak masuk musim sejuk. Baru lepas musim luruh. Semua daun-daun kering, tak terlalu sejuk sangat, tak terlalu panas. Baru nak masuk musim sejuk. Dan kami? I said, the people that you're renting, I'll take it you're renting them. Yeah, flat. Oh, asal dia British. Macam tengok Peppa Pig lah pula. So, review daripada kami punya Airbnb. Harga lebih kurang dalam RM1,000 semalaman. £170. Ni living area. Memang luas. Ada TV. Jom kita masuk ke dapur. Boleh masak. Boleh basuh baju. Ada garden. Tengok view daripada luar pula. Cantik. Memang cantik. Jom kita masuk ke dekat tandas. Bersih. Dan juga dalam bilik pun memang cantik. Dapat tengok view dan juga ada heater sebab musim sejuk sekarang. So, ni duit pound material dia macam RM seringgit kita lah. Licin-licin macam tu. So, saya dah tukar dalam £500. Lebih kurang dalam RM3,000 macam tu. So, sekarang kita ada dekat berhampiran dengan Airbnb kita orang. Kawasan kat sini. So, ni kawasannya. So, kita nak cari barang dapur dulu. Okay, dekat Al Hayat. Kawasan sini nice. Okay, kita orang memang sengaja cari Airbnb yang dekat dengan kedai runcit yang halal. So mudah cari bahan mentah yang halal, macam daging, macam ayam. Pakcik ni macam orang Arab lah, dia cakap Arab lah. Wah, lahma ayy lah fi lahma rahis rahis ayo fi na ada bakar beef kam kilo ada anul 12 pound 50, 15 pound 50. Saya dulu belajar Mesir, so memang boleh cakap Arab. Nampak pakcik ni macam orang Arab, dia cakap Arab lah daripada cakap English kan. Sayur-sayur pun nampak fresh. Tengok buah anggur ni, nampak segar-segar kan. Apple ni, wah, buah fresh, sayur fresh. Dah settle beli bahan mentah, kita orang balik. On the way balik tu, kita nampak tiang lampu ni. Apa special tiang lampu ni? Boleh charge kereta untuk EV car. Scan QR je, lepas tu boleh charge. Ok, tengok dia punya tempat charger. Wah, masa untuk memasak. Kita tengah goreng ayam, masak nasi. Ok, tak sabar nak tunggu siap. Ayam goreng, telur jeruk, telur dadar, sayur, daging dendeng, budu. Alhamdulillah kenyang. Nak tengok sambungan tak? Tunggu episod seterusnya.